Saya Puan Hariza daripada Shah Alam. Anak start dengan batuk dan kahak lah. So kita dah start dengan ubat pil kahak tak boleh keluar kan. So datang ke sini untuk alternatif lah perawatan. Sebab saya pernah datang untuk kakak dia, sangat-sangat berkesan. So Mak akan datang lagi lah bila ada masalah macam ni. Sangat-sangat baik apa yang kita jangkakan, kahak cair keluar dengan banyak. So memang sihat selepas tu, alhamdulillah. Tran-tran Boleh cuba sebagai salah satu rawatan alternatif untuk anak-anak yang tercuma atau batuk. Alhamdulillah sangat-sangat berkesan, sangat-sangat berhati. So tak rugi cuba. Memang